David, lesme, maluro, kosong-kosong, baik. Yeah.
Halo. Nanti saya tukar. Bodinya orang. Tenang bro. Tenang. Tutup. Ben, ya siap Ben. Potong. Ya bagi. Ben. Ben. Awas bro. Ya. Betul. 2, 3. Bagi. Pen. Taruh bro, taruh. Ini dulu, situ aja. Emang dulu aja. Tuh. Tangan. Oke, itu. Ambil. Boy, daddy.
Bagus. Yeah! 2-2!
Terima kasih.